Bilik 203 dalam lift cik tekan 3. Tekan 3. Saya macam pelik lah. Macam aku rasa dia serendah je rupanya. Oh. Nombor bilik 203 dalam lift cik tekan 3. Tekan 3. Okay. Sama. Tekan tingkat 3. Saya macam pelik lah. Macam aku rasa dia serendah je rupanya. Oh. Bilik 203. Bau dia tak bau macam hotel murah. Dia bau wangi. Bau wangi kan. Dekat TikTok tak je lah. Wangi. Cantik itu. Itulah. 203 Sam. Hujung lah nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.